tidak ditangkap kerana mereka mendapat sokongan daripada begitu ramai rakyat. Kalau tidak ada UMNO, kalau tidak ada sokongan daripada rakyat, apa akan jadi kepada Datuk On? Apa akan jadi kepada Datuk Halimah Muhyiddin Gantang, Datuk Zainal Abidin, Datuk Lia, Kamal Zakbar dan lain-lain? Pihak British akan masukkan mereka dalam tahanan. Mereka menghadapi risiko ini, tetapi rakyat membantu mereka. Kalau kita punya pemimpin yang takut, yang patuh, yang takut kehilangan tempat dan sebagainya, maka sudah tentu kita tak capai kemerdekaan. Kalau pula rakyat tidak menjelaskan pendirian mereka, maka pemimpin-pemimpin ini juga tidak akan muncul. Rakyat penting membuat tujuan terhadap sesuatu masalah yang dihadapi oleh negara, yang dihadapi oleh bangsa. Ini harus kita ingat, kerana kita sekarang telah menuju ke arah globalisasi, dunia tanpa sempadan, dunia yang bebas sebenarnya. Siapa saja boleh membuat apa saja kalau mereka mempunyai kemampuan. Kalau kita tidak punya kemampuan, itu masalah kita. Tidak akan ada siapa yang akan menolong kita. Dalam dunia yang seperti ini, sudah tentulah yang lemah akan terus menjadi lebih lemah. Yang kaya dan yang kuat akan menjadi lebih kaya dan lebih kuat. Dan sudah tentu yang kaya dan yang kuat akan menindak yang lemah. Kerana mereka tahu yang lemah tak mungkin membuat sesuatu apa untuk mempertahankan diri mereka. Sebab itu kita harus berhati-hati dengan globalisasi ini. Takdiran globalisasi ini apa? Apakah dia menguntung kita ataupun tidak menguntung kita? Tetapi ada sebahagian daripada orang kita yang tidak mengambil hirau kepada masalah globalisasi, apa yang berlaku di sekeliling mereka. Sebaliknya mereka tidak ingin mendedahkan diri mereka kepada bahaya tindakan diambil terhadap mereka. Lebih-lebih lagi kalau kedudukan mereka itu begitu senang-senang, begitu baik, mendapat pendapatan tertentu. Mereka ingin terus hidup terkena seperti ini dengan memecah mata kepada masalah yang dihadapi oleh negara mereka. Kita berjuang, Datuk On berjuang, Tuku Abdul Rahman berjuang melawan itu supaya kita dapat bebaskan negara kita. Kita dapat jadi sebuah negara merdeka. Apakah makna merdeka? Kenapakah kita nak merdeka? Bukankah lebih senang kalau kita serah saja pemerintahan negara kita ini, pembangunan negara kita ini kepada pihak lain yang lebih kuat? Tetapi alhamdulillah pemimpin-pemimpin yang dahulu ini tidak mahu cara-cara yang senang yang akhirnya akan menyusahkan kita. Sebaliknya mereka tangguh menghadapi risiko dan mereka berjuang melawan satu kuasa dunia. Kerana mereka melawan dengan British yang pada masa itu merupakan kuasa dunia yang terkuat, kerana baru saja menang perang. Tetapi ini tidak menakutkan pemimpin-pemimpin yang berjuang
seperti Datuk Un, seperti Tuku Abdul Rahman. Mereka sanggup menghadapi cabaran dan risiko kerana sayang kepada bangsa dan negara mereka. Dan kita mewarisi hasil perjuangan mereka. Mungkin kita belum dilahirkan pada masa itu. Saya juga besar juga pada masa itu. Tapi ramai daripada kita belum dilahir. Dan perjuangan ini mungkin tidak ada makna kepada kita. Tetapi saya harus ingatkan akan pentingnya sikap pemimpin-pemimpin ini yang berani, yang tidak cari jalan mudah, yang tidak mudah ditogok oleh pihak ini dengan title-title dan sebagainya. Mereka sanggup berjuang. Tetapi apakah kita yang mewarisi segala nikmat ini sanggup berjuang seperti mereka sanggup berjuang? Kita dapati semakin lama kita semakin terdedah kepada kehidupan yang mewah, yang senang, yang tidak akan diganggu oleh sesiapa. Bahkan kita akan dapat banyak kekayaan dan lain-lain kalau kita cukup telinga dan cukup mulut kita. Biarkan saja apapun yang dilakukan, asalkan kita selamat. Tetapi ingatlah, kita tak selamat lama. Kalau kita biar negara kita ini beransur-ansur hilang kemerdekaannya. Tanda-tanda kita sudah hilang sedikit banyak, kebebasan kita sudah terang dan nyata. Terutama di Johor. Di Johor ini kita lihat bagaimana negara kita sudah tidak berani untuk membuat sesuatu di dalam wilayah kita kerana takut kepada orang lain. Mungkin akan ada orang yang akan berkata, ini Dr. Mahathir punya pet project ini. Ini Dr. Mahathir punya baby. Yang mana satu yang bukan saya ini. 22 tahun saya meminta banyak yang dilakukan. Kalau apa yang diada selama 22 tahun saya memerintah, semuanya merupakan pet project saya. Banyaklah juga pet project yang perlu saya pertahankan. Bukan saja jabatan Bengkok. Bukan itu saja, banyak lagi pet project. Jalan, pelabuhan, kereta api, dua landasan, kereta api listrik, banyaklah yang boleh dikatakan sebagai pet project. Tetapi kalau dia